Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan selamat kembali ke dalam channel Kalam Hijau. Okay, kita teruskan untuk pembelajaran bagi dikacang 3, topik bab 7 pelan dan dongakan dan kita pergi kepada sub tajuk iaitu 7.2 pelan dan dongakan di mana kita hari ini kita nak belajar apakah itu pelan dan dongakan dan bagaimana kita nak lukis pelan dan dongakan bagi satu objek mengikut skala. Okey, di sini penerangan ringkas dia. Uh, standard pelajarannya untuk tajuk ini ialah kita nak lukis pelan dan seterusnya kita nak tengok apa yang kita lukis tu mengikut pada satu skala ataupun dalam erti kata sebenar ialah skala penuh ataupun ukuran yang sebenar. Okey, unjuran ortogon pada satah mengufuk dilihat dari pandangan atas dikenali sebagai pelan. Okey. Kalau kita tengok unjuran ortogon, kita dah belajar sebelum ni. Okey, pada satah mengufuk yang kita lihat daripada pandangan atas kita kenali sebagai pelan. Seterusnya, kalau kita tengok daripada a uh, satah yang mencancang atau pandangan sisi ataupun pandangan depan, itu yang kita panggil sebagai dongakan. Okey. Tapi kita nak faham nanti kita akan tengok pada contohlah. Okey, seterusnya kita beri contoh di bawah. Okey. Kalau kita tengok contoh di bawah ni, kita ada satu prisma iaitu prisma tegak. Seperti yang saya bagi tahu tadi, okey, apabila kita tengok daripada z ni, nampak ada z ni. Okey. Kita tengok daripada atas ah ha, pada objek prisma ni, kita akan tengok pada ni yang saya lorek ni ah. Ya, okey, bentuk yang dilorek ni, ini yang kita akan nampak. Ini yang kita kenali sebagai pe pelan. Okey, ini kita nalali sebagai simple pelan. Tengok yang saya lorek warna merah ni. Okey, bila kita lukis nanti, kita lukis balik nanti. Ini objek yang kita akan lukis berdasarkan soalan lah. Kalau soalan dia bagi kita okay, tengok daripada Z. Maksudnya kita tengok daripada Z, daripada atas. Inilah pelan. Dan objek yang kita lihat nanti, kita akan dapat di sinilah bentuk yang seperti ditunjukkan di sebelah ni. Ha, ini ukuran sebenar yang kita ambil daripada objek prisma tegak ni. Dan kita tahu ukuran ni adalah panjang daripada L ke C ni adalah L ke C adalah 4 cm dan setiap panjang ni adalah sama ni. Okey, panjang A ke B adalah 3 cm. Okey, bila 3 cm bermaksud setiap petak ni di sini adalah 1 cm, 1 cm dan juga di sini pun 1 cm. Okey, seterusnya kita nak tengok apa yang dikatakan sebagai dongakan depan dan dongakan si sisi. Ini adalah dongakan de depan. Okey, dongakan depan. Yang kita tengok dari si arah ni lah. Ni, nampak tak lah ni? H, A, B, C. Ok. E, F, G ni adalah dongakan dia de, depan. Dan seterusnya adalah dongakan si sisi. Ok. Itu penerangan sebuah sedikit. Ok, seterusnya lukisan pelan ni ataupun lukakan ni depan dan dongakan sisi satu objek. Juga boleh lukis secara gabungan pada sehelai kertas yang dibahagikan kepada empat sukuan. Berikut adalah antara dua kaedah yang lazim kita guna. Kaedah pertama dan juga kaedah kedua. Okey, kalau kita tengok di sini, dia bagi kita di sini. Kaedah pertama, okey, sukan kedua ni adalah menggunakan sisi. Sukan pertama adalah menggunakan depan. Okey, dan sukan keempat adalah pe pelan. Okay, sudut 45 darjah ni berada pada sukuan ke-3. Ataupun kita boleh guna satu kaedah lagi iaitu kaedah 2 di mana sukuan ke-3 adalah pelan. Sukuan ke-2 dengan kehadapan, hadapan. Dan sukuan pertama adalah dengan sisi. Dan sukuan ke-4 adalah sudut 45 dar darjah. Ha, itu adalah penerangan sebab sikit. Mungkin kita kurang nampak, kita kurang faham. Kita akan teruskan nanti pada contoh soalan. Okey, Okey, kita teruskan dengan contoh tujuh pada muka surat dalam kutek. Kalau kamu rujuk buku teks, muka surat 183. Cikgu suka guna buku teks sebab uh, semua orang ada buku teks dan senang untuk kamu rujuk. Okey, kita tengok contoh tujuh. Rajah di sebelah menunjukkan prisma tegak dengan tapak berbentuk segi empat tepat. A, B, C, D, A, B, C dan D. Tetap pada suatu satah mengufuk. Okey. A, B, H, G, F. Ialah kerata rentas seragam prisma tersebut. Sisi-sisi AF dan BH adalah tegak. Okey. Lukis dengan skala penuh ha. Soalan dia kata apa? Lukis dengan skala pe penuh. Okey. Yang pertama kita perlu lukis adalah pelan prisma. Yang kedua adalah dongakkan prisma dari arah Y. Tengok sini ah, ya. di arah Y yang saya bulat hijau ni. Dan seterusnya eh arah X ya. Ini arah X. Okey. Pandangan hadapan ya. Okey, dongakkan prisma dari arah Y pandangan C, CC dan pelan prisma ni kita tengok dari atas lah, iaitu pandangan pandangan atas lah, pelan pelan lah. Ok, untuk menyelesaikan penyelesaian dia, kita tengok pada muka surat uh, gambar rajah sebelah ni Ok kita bina dalam satu kertas contoh huh? kita bina sukuan ni, ok, kita bina sukuan ni yang pertama kita tengok sini ukuran ni, kita tengok untuk pelan pris prisma. Tengok anak panah ni. Oh, hijau ni kan. Okey. Kita tengok di bidang atas. Yang kita tengok di bidang atas, kita akan nampak yang cikgu lorek ni. Yang warna hijau ni. Okey. Kita nampak yang warna hijau ni. Ini adalah pelan untuk pris prisma. Okey, pelan untuk prism, Prisma. Dan untuk penyelesaian, apa yang kita lihat ni, kita akan lukis di sini lah. Okey, nampak lah ni. HG. Okey, H. Okey, G. Kemudian, A, G. Kita akan lukis ni, untuk ni. Pandangan Okey, plan kita tadi yang kita tengok tadi. Dan kita akan lukis menggunakan ukuran yang sebenar lah. Kamu guna ukur lah. Ukuran yang sebenar. Menggunakan pembaris. Okey. Ukuran sebenar. Kita tahu sini adalah 4 cm. Kemudian sini adalah okey 2 cm. Dan seterusnya di sini adalah 3 c 3 cm. Ha? Okey, kita bila kita lukis kita unjurkan dan unjur ke atas. Bila kita unjur nanti ni 45 ni kita akan unjur di semua tempat ni. Ha. Okey, seterusnya so, kita akan nampak pandangan untuk daripada arah dongakan X. Ha, ni bentuk dongakan X. A B H G F. Okey, A B Okey, kemudian H G F. Yang kurang ni tak ambil di sini lah. AB adalah 5 cm. Jadi A ke B 5 cm. Dia mesti sama dengan daripada pelan tu. Ok. Dan tinggi dia pun 5 cm. H ke B pun adalah 5 cm. Lepas kita berjaya lukis daripada arah X kita akan tarik ni. Semua ni yang warna biru ni sebenarnya adalah, adalah kurang ni kita akan tarik. Garisan-garisan ni kita akan tarik. Kita akan dapat lah pandangan untuk arah seterusnya adalah daripada arah Y. Titik ni, nampak titik ni. Titik-titik-titik-titik yang tidak bersambungan ni. Sebab kita tengok daripada arah Y, arah belakang ni. Okey. Arah Y. Jadi G dan J ni adalah pandangan putus-putus ha? Kita tak nampak. Okey. Bukan. Okey. Tak nampak. Jadi kita pandangan putus-putus. Okey. Kalau kita tengok daripada arah ni. Kalau kita tengok dengan anak panah ni. Ah, ha, tapi kalau kita tengok dia kata Y daripada arah ni. JJ ni dia akan jadi garisan pah. Padu. Kita panggil garisan pah. Padu. Di tepi ni ada langkah-langkah dah sebenarnya. Lah. Ha? Langkah yang pertama, arah ke arah dongakan sisi adalah ke kiri, maka kedudukan dongakan sisi pada sukuan kedua. Kedua, lukisan pelan dengan skala penuh pada sukuan keempat empat. Unjuran, unjurkan sisi pelan dengan garis pada, hal, pada halus ke sukuan pertama sebagai panduan untuk melukis dongakan de, depan. Okay. Kemudian yang keempat, unjuran sisi unjuran unjurkan sisi unjuran depan dan pelan sehingga kesukuan kedua untuk melukis songakan sisi. bila kita dapat objek ni kita cuba bayangkan dulu okey pandangan pandangan-pandangan dia okey untuk kita lukis di mana pelan prisma bentuk macam mana kita nak tengok dongakan prisma daripada arah y kemudian kita tengok dongakan prisma dari arah x Ha, kita kena bayangkan dulu. Kemudian kita cuba lakarkan. Kemudian baru kita lukis ukuran yang sebenar ni. Okey. Ha, itu penerangan ringkas. Kamu kena, benda ni praktikal kena. Kena buat atas kertas, barulah boleh nampak sebenarnya.